Hey guys, very good morning. Ini kita nak try control lagi vertical antenna photo wave. Ini kita ada wire ni. Wire ni berapa mm lah. Ini kecil je ni, 0.5. Tapi dia automotive wire tau, automotive wire. So dia serabut dia agak halus. Automotive dah buat ni telah satu lagi ni. Semalam saya dah solder. Just kita ambil simple saja supaya kita boleh bila boleh adapter letak pakai pole ataupun dia direct ke transceiver. Kita boleh buat dia try, kita akan cuba try dia direct ke transceiver, cucuk belakang transceiver ni then grounding dan dia then yang sini mungkin sloping towards pokok ke, so kita tak perlu, kita mudah untuk deploy dia, cuma tarik balance dia nanti ni terus ke pokok ni. So dia dua je sebenarnya, simple saja, letak satu pendek punya coaxial kat sini yang mana ada, saya ada yang balance tu, so saya potong ini, saya confirmkan dia punya continuity dia okey. ISO 239 ni TL239 ni, lepas tu yang bahagian ground dia kita letak ni lah, untuk grounding ke, untuk grounding dan juga untuk radio dia nanti dia buat klik saja supaya mudah. Jadi tak sambung sekali. Yang ini ialah direct daripada center core sini. Terus kita sambungkan dia dan kita hitchin dia. So total length ni apa yang kita akan ambil ya, daripada sini kita akan buat satu coil ni. Kita akan buat coil sekitar dari kita mark daripada sini. Daripada sini sampai ke start coil dia ialah 1 meter. Kita buat 1 meter. So just kita buat dua lubang sini, masukkan dia. Masukkan ke bawah balik, dia masukkan balik supaya dia tak lari nanti coil dia. Okay, yang ni PVC ni ialah ni diameter 43mm. Diameter lebih kurang 43 lah. So kita perlukan dia pendek saja ni. Dalam 2 inci, kita perlukan dia dalam 2 inci. Dan kita akan turn dia sebanyak 11 lilitan. Kita akan try and error nanti yang sini 11 ataupun 12 ataupun 13, 14 ataupun kita perlu kurangkan dia. So kita akan wind dia 11 lilitan di sini. 9 okay. 10 okay. Kita akan buat dia 11. 11 sampai sini. So 11 sampai sini, so kita akan masukkan balik dekat lubang atas ni dan keluar kembali dekat pasal ni. So okay. So kita tak perlu gam ni kalau kita buat dia betul-betul lubang dia, sebab kita akan masuk sini dan kita akan keluar balik, dia akan lock sendiri macam tu. So yang sebujung okay. Yang tengok dia masuk kat situ. Dia akan lock sendiri. So yeah, kita ada 11 turn of coil. So dia akan lock sendiri. So kita tak perlu dia terbuka ke apa. Macam tu saja. So kita ada coil daripada bawah sini sampai yang hujung nanti. Kita akan suka pula dari sini sampai ke hujung ialah nantilah 7 meter. Okey. Okey, saya dah potong wire saya sampai hujung ni sini. Nanti bila kita pasang dekat antena, kita nak buat dia linear loaded, kita akan lipat dia balik ni sebanyak 1 meter. 1 meter. Kurang sini 1 meter. Ya, 1 meter. 1 meter kita akan lipat dia. Kita akan lipat dia, dia akan jadi macam ni nanti. Yang hujung dia, wire dia akan jadi dua, double macam ni. Sini kita akan ikat dekat pole nanti. So dia macam ni saja. Yang kita akan tune nanti lah di sini. Jadi dua-dua lah kita akan turun naik kat sini dan juga kat sini. So actually nanti kita akan cuba di lapangan begitu. Okay, nantikan saya punya trial di lapangan bersama linear loaded 40 meter vertical quarter wave. Assalamualaikum guys, selamat pagi.
Di tempat biasa, tempat saya selalu buat test antena di tepi tasik ni. So, semalam kita dah buat antena tu. Kita tengok dia punya deploy on the field macam mana. Sebentar. Ya, di tepi tasik. Macam ni serap saya pagi ni. So, okay. Antena tu, kita test dengan ni saja. Check dengan dia punya SWR dia. So, ni SWR meter. So, grounding saya tak ada tu. Saya terus clipkan saja dulu. Ada 4 ya. Radial ni saya dah tambah 4. Sekitar 5 meter. 5 meter. Ada 4 saya dah tambah. So, dulu 3. So, sekarang dah tambah ke 4. So, 1 sini, 2. Macam tu saja. So, 180 degree. So, dah element daripada point yang kita check ni. Terus, dari sini, daripada point ni ke sini, ke loading coil kita sebanyak 5 microhenry ialah 1 meter. Dan dia terus sloping naik ke atas pokok tu. Naik ke atas pokok tu sekitar berapa meter. Kemudian dia akan, nanti kita akan turunkan balik, kita akan measure, buat measurement dan saya akan reveal berapa actual dia. So, dia turun balik, mana nampak tu, agak silau lah. Mana dia? Tu. Okey, dia turun di sana, dia lipat balik dan dia akan turun. So kita akan tengok dia 40 meter dulu dan baru akan kita tune di 15. So okey, the SWR hopefully nampaklah dengan baik ni. So cerahlah kat sini. So tak bagus dia satu nano ni terlalu kecil dan dia saya nak nampak lah. Okay, you can see there 7130 flat eh. So ni range dia daripada 7100 sehingga 7200. SWR dia almost flat di bawah tu. Impedance pun about 47. Bagus. Impedance kita 47. Okay, that's good. Now we check dekat 15 meter pula macam mana. Sebentar kita stimulus dia. Start dia di 21 lah. 21 mag. Sehingga stop dia di 25. Sorry. 20. Tengok sampai hingga 22 dia dekat mana. Kita akan tengok dia. Okay. So dia SWR dia dalam berapa tu? 2.5 eh. 2.5. Okay. Kalau ikutkan di sini dia dah dekat 22 sekarang ni. Kalau tengok tu dia dekat 22. So dia terpendek lah. Dia deep di sana di 22. Terpendek meaning terpendek mungkin elemen tu kita kena panjang lagi. So mana yang ada auto tuner terutamanya di Ziago ataupun tu sepatutnya boleh lah, no problem. So okay, no problem. Kita boleh tune ni di 15 meter juga. Okay, alhamdulillah. So simple saja. So kita akan pasang ke transceiver kita, kita akan check. Okay, so ada satu loading coil di bawah. Tujuannya untuk loading coil ni satu untuk reduce the length. Okay guys, so saya dah sambung transceiver saya. Sambung dia direct. So power supply saya ambil direct daripada saya punya bateri. Situ 12 volt direct ke saya punya car camper punya bateri. So dia isolate daripada main kereta. So hari ni saya portable. Tempat biasa saya di tepi tasik. Sebab sini mudah lah. Kali ni kita terpaksa datang pagi-pagi lah. Pagi-pagi sebab petang-petang ni hujan lah selalunya. So saya akan letak anda di tripod ni. Supaya saya nak makan nasi lemak. Seperti biasa. Jadi menu seperti biasa ialah nasi lemak guys. Okay guys, sarapan dulu. Nanti saya edit. SWR dia memang cantik guys. Tanpa tuner guys. Tanpa tuner di 71 ni. Alhamdulillah saya dapatkan anda.
saya nak capture ni. Okay guys. Okay, anda tengok tu. Tanpa tuner. Ni tuner, tuner tak on. Okay, power. Power 20 watt. 20 watt power. So, kita offkan. Kita tengok SWR di sini nanti. Okay guys. Antena dia simple. Direct saja fit sana. Radial terus kita clampkan ke PL259 tu. Ada 4 radial, 5 meter. Terus saja. Wire naik kat atas pokok tu. Lu tak payah pakai tiang-tiang apa-apa. Okay guys. Kita cuba panggil. Okay guys. Flat guys. Flat guys. Okay, kita bertimbu. Oh sorry. Kita naikkan dia di atas 7200. Kita tengok dia macam mana. Sebab setting dia di 7100 hingga 7200 guys. Okay, kita naik di atas. Naik sini. Okay. Cantik guys. No problem guys. Okay, now kita pergi. Kita turunkan balik. Kita tengok siapa ada di frekuensi. Ada ni, ramai. Okay, tak apa. Kita tinggalkan dulu. Kita pergi ke 15 meter lah macam mana. Okay, kita pergi ke 15 meter. Kita tengok kita boleh tune ke tidak. 15 meter kita ambil di katakan di FT8. Ini kena tuner ni. Definitely kena tuner. Kita up sedikit. Okay, 78. Kita 20 watt. Kita tengok SWR dia di mana. Tinggi. Sebab dia lebih daripada 3. Kita akan try tune dia. Okay, boleh tune guys. Okay. Ya, macam saya cakap tadi, bila kita tengok tadi, dia punya SWR dia dalam 2.5. 230, 250. Di sinilah. Okay, katakan dia buat di sini. Kita offkan tuner dulu. Kita tengok dia. Okay. SWR dia tinggi guys. Kita tune. Okay, boleh tune guys. So, no problem. Okay. 15 watt boleh keluar guys. Okay guys, alhamdulillah. So, dia bekerja dengan baik. Cuma untuk dapat dekat 15, kita kena fine tune lah. Tapi so far, kita check dengan analyzer nano. Tadi ialah sekitar 2.5 dekat 3 lah. So, siapa yang ada ATU, boleh tune di 15 meter. 15 meter. So, yeah. So, okay. So, no problem. At least kita dapat bonus di 40 meter dan juga boleh tune di third harmonic di 15 meter. So, alhamdulillah guys. So, mana yang nak mencuba, dipersilakan. Kalau tak nak guna loading coil pun boleh sebenarnya. Kalau tak nak guna loading coil pun. Tapi terus sahajalah. So, dia akan jadi agak panjang. Sekitar 10 meter lebih kot. Sebab dia direct feed kan, quarter wave dia. Okay guys, kita dengar je lah. Ni buat jali dia ni. Nak rasa nak nyembang, tak sure pula hari ni. Okay. 9 Mike 2 Whiskey Alpha November portable. Boleh copy ke Pak Jali ganti? Whiskey Alpha November 9 Mike 2 Zulu 5 India, go ahead. Okay. 9 Mike 2 Zulu 5 India, 9 Mike 2 Whiskey Alpha November. Wah, mantap. Yang ni mantap. 5657 audio ke depan ni, Wan. Di mana portable ni ganti? Tempat biasa saya lah ni. Hari ni kita mengunci satu lagi antena ni. Nanti kita update lah dalam video. Ni Pak Zali. So, yeah. Mula dengar monitor anda dengan Pak apa ni tadi. Pak Rashid eh. So rasa malas nak nyembang, nak cabut balik lah ni. Hari dah panas. So 1-2 over je ni. So alhamdulillah anda terima kita baik, kita pun terima anda kuat ni. 59 10 dB plus ni. Pak Zali sambil di record ni nanti Pak Zali.
Okey, dengan Ziago. Ini 20 watt ni kita TX ni. Ni Pak Zali. So, kita bukan QRP ni. 20 watt ni. Wire saja ni direct daripada radio. Wire lebih kurang 10 meter terus ke radio nak ada pokok. Daripada radio tu letak radial 4 lai. Sepanjang 5 meter. Dah jadi macam radio askar Pak Zali ganti. Cantik wah, cantik. Audio cantik, tak ada masalah. Lepas tu pancaran bagus. Kita terima 57, kadang ada nak 58. Ada kalanya sampai 59. No problem lah. Apa jenis ni? Apa nak bagi wire, long wire ke apa ni, Wan? Antena tu banyak sangat ni. Balik ke sini juga lah satu, Wan, kembali. Ya. Nanti boleh. No problem. Wah, maknanya semua sekali lah tu dia jadi antena. Semua sekali jadi antena tu, Wan, kembali. Ya, betukul. Yang Roger. Dapat bayang lah, saya dapat bayang ni, Wan, macam mana antena tu. Mantap ni, 57, 58, 20 watt. Kalau 100 watt lagi bagus lah ni. Gitu ni, Wan. Tak ada masalah, kita terima. 9 Mai tu Whiskey Alpha November, 9 Mai tu Zulu 5 India, go ahead. Ya, okey. 9 Mai 2 Zulu 5 India, 9 Mai 2 Whiskey Alpha November. Okey. Pak Zali, terima kasih atas sudah reportnya. Kita nak mengganggu anda, kita pun nak cabut balik ni. Hari ni Jumaat ni, tadi kita keluar awal ni. So, kita pun nak cabut balik rumah, tengok kemas-kemas lepas ni gang ni Jumaat ni. Begitu Pak Zali. Okey, Pak Zali, terima kasih atas reportnya. InsyaAllah kita jumpa lagi ni lain waktu, lain ketika. Nanti kita update anda. Amin, doanya. Semoga anda juga dipermudahkan segala urusan. Okay guys, so alhamdulillah. Eksperimen banyak buat uji kaji mengenai dengan antena. Bagus, tak ada masalah, kita terima 5-9 pun naik. Okay guys, baru balik tadi daripada field trial untuk antena tu. So this is all the antenna. So daripada bawah, maintain daripada bawah sini, ialah daripada sini ke situ 1 meter. Coil ni pun tadi saya dah buka balik, so total length coil ni ialah 1.58 meter. So daripada sini sampai sini, so length dia ni pun sekitar 1 inci ataupun 25 mm. Daripada sini sampai ke ujung ni kat lipat balik ni ialah 6.5 meter. Kemudian dia patah balik ke sini 1 meter guys. Macam tu dia ada lipat balik di 40 meter cantik. So SWR dia memang almost 1.1-1.2 sahaja. Flat di 40 meter di antara 1.7.10 to 7.200. So this one okay, cuma di 15 saya dapat SWR dia dalam 2.5 di 15 meter on SSB di 21.200 hingga 300. Tapi boleh tune, tadi boleh tune. Okay, boleh dicuba. Ialah 10. Okay guys, ini total dia guys. Total dia hampir. Tapi saya, sebab saya potong lebih, saya bukakan tadi yang di bawah dia. So, saya dah trimming sedikit. So total dia ialah kat sini. So this is what we call linear loaded. Sini ada L coil. Okay guys, boleh mencuba.